Slogan bagi Rumah Merah ialah Merah membara mengejar juara, yang bertemakan Mr. Dracula, Pontianak dan Miss Lampir. Pengurus kontijen Rumah Merah diketuai oleh Puan Nur Iliani binti Ibrahim. Ku datang padamu, bukalah pintu, tak mungkin sembunyi dari. Terima kasih kepada yang berbahagia. Ni ya, mak dengar ambil ke mana ni? Kuat lagi, kuat lagi.
Hakimi bin Abi Izi juga sebagai pembawa bendera bagi Rumah Hijau. Slogan bagi Rumah Hijau ialah Hijau Power, yang bertemakan pahlawan Jepun Ninja yang membawa maksud tangkas dalam peperangan, gagah menentang lawan, licik dalam perancangan dan hebat sepanjang zaman. Pengurus kontijen Rumah Hijau diketuai oleh Puan Fatimah binti Zakaria.
Gagah melangkah, menggapai kita. Tak